بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الفاتحه أعوذ لله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين في الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر يا كريم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين ان ملكان قد مسلمين مسلمين سراو مسلمات الذين رمت الله Marilah kita merafak syukur pada Allah Ta'ala Diberi lagi ya, kesihatan Boleh kita bersama pada malam ini Walaupun tak tahu tengok muka ni macam, macam letih ya, Semua kan ya? Semua duk cari tiang lah. Tak apalah Surah kita ni tiangnya banyak Jadi kita sandar ya? <laughs> Memang kita penat kan Ini bukan perli-perli ni tak tak sandor, ya? Sebab kita penat kan Masing-masing kerja dan sebagainya Ya jadi Alhamdulillah Saya bila nak parking tadi tengok Ada welfare parking tu kan Dahsyat betul kan kita punya surau ni ya. Dulu pakai van lama je eh. Van lamanya pergi mana tu? Pulang balik? Ada belakang Ingatkan pulang balik Bolehlah offer tempat lain ke Ataupun kalau kalau nak diurus dua pun boleh juga Tak ada masalah Dulu tuan, ada seorang hamba Allah lah dia tanya dengan saya. Dia nak buat, <coughs> masa itu dia nak buat van jenazah guna kereta estima. Ini cerita 10 tahun dulu lah, kurang Jadi dia tanya saya apa pandangan saya lah. Menjenazah dengan estima kan. Jadi saya kata tak perlulah. Kan? Biasanya kubur ni dekat je dengan masjid. Kan, kan? <coughs> Jadi saya kata tak perlulah. Untuk kereta yang sebegitu mahal lah. Pandangan saya waktu itu. Lepas tu dia tanya saya. Ah. Uh, Ustaz bawa kereta apa? Eh. Masa tu saya bawa Ezora kan. Pergi mana aje Ezora tu kan. Eh, rata lah pergi Johor Baru pergi. Uh, Perlis pergi, Kota Baru pergi. <tosian> kan. Dan dia kata, "Ustaz bawa sampai situ je." Dia kata. Saya ni nak hantar orang pergi syurga tau Kata dia Saya bila dia cakap macam tu jam saya <laughs> Dia kata saya nak Terma ni Wakaf ni Nak hantar orang pergi syurga Jadi saya kena bagi Yang yang baik yang saya boleh bagilah Okey okay, okay silakan lah silakan Lepas tu saya pun Bertukar pandangan juga lah Maknanya bila ada mana-mana surau kita Carilah lah kita kita mewah kan, kalau nak bawa pun, kalau tak sempat rasa waktu hidup, <laughs> nah bukan itulah, bukan itu, tapi maknanya dari satu sudut motivasi untuk orang yang menguruskan, lalu bawa Ben buruk, Ekon eh, tak ado panas, suruh bawa semua tak nak, yang ni suruh bawa semua nak lah, tapi suruh jadi penumpang nanti dulu lah kan, <laughs> biar orang <laughs> biar orang lain dulu lah. <laughs> Tak pula tahniah tuan-tuan ya, tahniah. Uh, semoga wakafnya itu akan apa? dinilai baik baik sisi Allah taala. Okey, kita sambung dan hari ni kita masuk hadis yang ketujuh daripada kitab Sahih Bukhari, ya. Di mana pada bulan lepas 12 12 kita masuk satu hadis bab iman yang membicarakan uh, lima rukun Islam. Hmm. Hari ini kita masuk hadis yang ketujuh. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam qala al-iman bid'un wa sittuna sub'atan wal haya'u sub'atun minal iman. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam haddanya Iman mempunyai lebih daripada 60 cabang. Adapun malu adalah salah satu dari cabang iman. Maknanya tuan, tuan bila disebut iman ni memang kita tahu rukunnya, asasnya tu. Ya, beriman pada Allah, pada rasul, pada kitab, malaikat, hari kiamat, takdir, ya, ini semua ya adalah prinsip asas keimanan. Tetapi perbuatan-perbuatan manusia itu dia adalah cerminan iman dia dan banyaklah antaranya membuang sesuatu yang menyakitkan dekat jalan. Itu juga sebahagian daripada tanda iman. Kan? Maknanya kadang-kadang uh, kita tengok <coughs> Orang yang tak ada iman ni dia duk tebar paku tengah jalan. Dia punya kedai tayar depan sana. Kan? Kalau tak ada iman lah ni saya bukan nak mengatakan mana-mana. Kan nanti ada orang jual tayar. Marah saya pula kan. Kalau dia tak ada iman tebar je. Nanti supaya tak ada orang pancit. Dia dapat duit. Bermanya. Kan? Itu orang tak ada iman. Tapi orang yang ada iman apa-apa yang menyebabkan bahaya pada orang. Mungkin jalan tu ada lubang. Dia report. Itu juga tanda iman. Dia membuang sesuatu kat jalan tu bukan mesti alihkan benda. Ya? Kalau kita pegang jawatan dekat JKR tu, pastikan jalan tu tak berlubang lah. <laughs> kan? Maknanya itu juga sebahagian daripada cabang iman. Jadi banyak cabangnya. Sebab tu Nabi kata lebih daripada enam puluh cabang. <laughs> Dan yang nak ditekankan dalam hadis ini wal haya dan malu. Apa maksud malu kat sini? Malu yang dimasukkan kat sini adalah malu untuk melakukan perkara-perkara yang tak baik. Bukan malu untuk buat perkara yang baik. Kan orang ajak, jom pergi surau semayang berjamaah. Malulah. Itu malu tak betul. Yeah. Itu tak perlu malu Kan Orang ajak ah, Jomlah kita baca Quran Sama-sama baiki bacaan Eh malulah bacaan saya tak bagus Itu malu yang tak betul Itu bukan cabang iman Tapi malu yang dimasukkan sini Apabila Kita Tertinggal jemaah Oh malunya Tak sembahyang subuh jemaah pagi tadi kan? Nak letak muka kat manalah kalau imam tanya mana pula subuh tadi Terlewat maaf <laughs> Kan malu nak jawab ha, Jadi malu kerana Meninggalkan kebaikan-kebaikan Ini yang yang membawa kita untuk membuat kebaikan Bukan saja malu dengan orang Malu dengan malaikat Malu dengan Allah Ta'ala Atas segala nikmat yang dia bagi ni Kita kita buat pula benda yang tak baik kan? Ha, jadi malu yang dimasukkan ke sini adalah malu daripada membuat perkara-perkara yang merosakkan iman. Ha, ya? Yeah. Sebab itu ada dalam dalam hadis menyatakan apabila manusia ni hilang malunya, tak malu, maka dia akan buat apa saja. Yeah. Sebab tu kita tengok orang yang hilang malunya bangga dengan Perkara-perkara tak baik yang dia buat. Pergi konsert, bayar puluh ribu, tengok orang separuh telanjang, bangga, selfie tu, tayang kat orang sana-sini, hilang malu. Ya. Jadi orang yang malu ni, dia lalu tempat tu pun, ya. dia nak pergi shopping, lalu ada panggung pula. Ha, nanti orang ambil gambar malu lah kat sini. Ha, kan. Takut jadi fitnah. Itu malu yang satu cabang daripada cabang iman. Jadi sebab tu kita kena ada sifat malu untuk melakukan perkara-perkara kejahatan. Eh, dan itulah yang membawa kita kepada keselamatan eh, dan sebagainya. tapi kita jangan malu untuk membuat kebaikan. kalau eh. Walaupun mungkin itulah macam tadilah kan. Selalu bila orang ajak Kuliah ni banyak okey lagi lah. Tapi bila baca Quran tu banyaknya beralasan malu-malu lah. Ya. Jadi nak malu dengan siapa? Besok nak jawab dengan Allah Ta'ala, nak jawab dengan malaikat lagi kan? Ya? Nah, ya. yang itu nanti malu nanti kemudian. Ya? Jadi kita ni bab-bab belajar ni jangan malu-malu. Kadang-kadang orang malu nak tanya kan? Nak tanya pun malu. Kat sini dulu yang tak madu nak tanya hujang kan? Arwah hujang. Rajin dia tanya kan? Dia tak madu malu pun tanya kan? Ya. <laughs> ya? Dengan ustaz siapa seorang lagi tu Saya panggil dia ustaz lah Ninggal kan Lalu tanya macam-macam tanya Saya ingat lagi soalan dia saya tak tahu nak jawab Dia tanya mancing dekat Mekah tu Memburu ke bukan Kan <laughs> ya? Okay Jadi tanyalah Kalau ada apa nak tanya kan Okay jadi malu ya Sebahagian daripada iman. Jadi kena ada sifat malu tu kena ada. Kemudian hadis yang seterusnya, An Abdullah bin Umar, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qol, "Al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wal muhajiru man hajara ma nahallahu an." Dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdanya. Orang muslim itu ialah orang yang tentosa se, semua orang Islam dari bencana lidah dan tangannya dan orang muhajir ialah orang yang pindah meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala jadi tuan tuan ya kita ni bila kita mengaku Islam kita kena jaga ni mulut kita perbuatan kita jangan kita mengatakan sesuatu yang menyebabkan perpecahan, permusuhan. Sebab tu kita diharamkan mengumpat, apatah lagi memfitnah, kan? Mengumpat ni mengatakan sesuatu yang benar tentang seseorang yang kalau orang tu dengar orang tu tak suka, itu pun tak boleh. Ya. Nak menjaga keharmonian Ah ha, tu maknanya kita menjaga orang daripada lidah kita. Apatah lagi kalau kita fitnah orang supaya orang benci. Kan? Ah itu tak boleh. Ya, itu bukan sifat orang yang beriman. Ha, sebab tu orang yang beriman, orang yang Islam ni terjaga. Jaga kata ni bukan tak boleh tegur orang. Kalau ada orang buat silap kita tegur itu juga menjaga lidah. Baik itu dalam hadis dikatakan man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa illam yastati' fa bi lisani fa illam yastati' fa bi qalbihi wazalika adhaful iman. Man. Kalau kita melihat satu kemungkaran kena tegur, kena ubah dengan tangan. Kalau tak boleh dengan tangan dengan lidah. Jadi bercakap menegur satu kesalahan itu perlu. Itu bukan kita kata oh tegur apa kan dah jadi kan. Contohnya tegur kena lah. Cuma kaedah tegur tu kena ada. Baru kan? ni saya dengar dekat radio lah. Entah radio mana. Dia ulang-ulang dua tiga kali. Ada soalan. Dia kata adakah isteri wajib tegur suami yang tidur sampai tak semayang isyak dan tak semayang subuh. Tapi saya tak puas hati dengan jawapan ustaz tu lah dalam radio tu. Dia kata kewajipan menegur ni suami kata dia. Abi isteri nampak isteri suami tak bangun. Tak wajib dia tegur. Mai ro'amin kumungkaran fal yughjiru Isteri pun kena tegur juga suami tak semayang. Kan? suami dia tak bangun, katalah dia penat sangat kan. Balik, pun tidur terus. Isyak tak semayang lagi. Pukul lima pagi ke, bangun-bangun kan, bang? Pukul lima pagi dah ni, tak, tak isyak lagi ni. Kena kejut. Dia tak boleh tengok je, apalah suami aku ni tak bangun, apa semua. Dia kena kejut. Sebab, kalau tak semayang tu satu kemungkaran. Kan? Cara dia kena betul lah, menegur itu. Kan? Macam kita tegur orang. Kan? kena betul. Contohnya kita tengok orang tak semayang, semayang tak betul. Kata kan. Kena tegur. Tegur dia tu janganlah depan depan orang. Jangan kaedah malukan orang. Kau ni tak belajar semayang ke? Janganlah. Kan. Ha, mungkin kita dengan kaedah tanya. Kan. Kalau kita tengok ha, hadis zaman Nabi dulu kan. Ada seorang ni buduk. Jadi kanak-kanak tu tengok wuduk tu tak sempurna. Kau tak silap saya si hadis lah. Ya. Jadi budak ni nak tegur. Eh orang tua kan. Jadi dia sama dengan kawan dia wuduk. dok marah kawan dia. Kau wuduk tak betul. Kau wuduk tak betul. Ha, jadi Pak Cik tu yang tak betul tu. Yang nak ditegur tu. Ha, tu tengok dua-dua wuduk. -dua Kau dua-dua betul, betul Aku yang tak betul. Jadi, kan? Itu kan? cara, cara menegur tu banyaklah kaedahnya. Kan? Ha, tapi maknanya guna lidah kita Cakap kita tu kepada Perkara-perkara yang baik Jangan sampai Bawa kepada permusuhan Apatah lagi dengan jiran Jiran ni Makna jiran ni dia dinding Kita kena jadi dinding kepada jiran kita Jangan kita pula bawa Cerita aib jiran kita Aku tak boleh ya? Jadi kena jaga ha, Lidah dan juga tangan kita lah Ya, jangan buat macam-macam Kerosakanlah lah. Curi barang orang ke. barang orang ke. Macam-macam. Ya, jadi maknanya iman itu adalah dengan menjaga lidah. Jaga tangan daripada buat benda-benda yang menyusahkan orang. Menyakitkan orang. Ya. Okay. Dan orang yang muhajir. Muhajir ni orang yang berpindah. Maknanya pertama kalau sebut Muhajirin ini orang yang berpindah bersama Nabi daripada Mekah ke Madinah itu panggil Muhajir. Muhajir juga adalah orang yang berhijrah daripada tak baik kepada baik. Kan? Sebab tu banyak orang kata bila dah baik ni, waktu saya zaman jahiliah dulu kata dia nak tu jahil kan. Maknanya alhamdulillah dia dah meninggalkan perkara-perkara yang tak baik dan dia berpindah kepada melakukan perkara-perkara baik. Sebab tu Nabi kata orang yang muhajir itu ialah orang yang pindah. Meninggalkan segala larangan Allah. Uh, maknanya juga berhijrah ni dah tak menjadi satu kewajipan lah. Kan? Kita nak pindah ke tak pindah ke kan. Itu boleh je. Buat Ipin pindah ke Meru kan. Daripada mana Ipin? Ha, bagai Datuk. Ha, hijrah pergi Meru. Hijrah juga kan. Bapak <San> lagi ni hijrah ni. Ya. Kalau bukan Jawa hijrah semua lah. <San> Mak <-an> Meru semua dulu Jawa kan. Jadi hijrah juga. Tapi hijrah yang nak dipegang adalah hijrah meninggalkan benda-benda yang Allah Ta'ala larang dengan melakukan pindah kepada melakukan perkara-perkara yang baik. Itu hijrah yang yang dikehendaki dengan makna yang sebenar. Okey itu hadis yang ke-8 hadis yang ke-9 An Abdullah bin Amrin radhiyallahu anhu ma anna rajulan saala an nabi sallallahu alaihi wasallam ayul islami khairu qala tut'imut ta'am wa taqra'us salam ala man arafta wa man lam ta'rif Dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu katanya seorang laki-laki bertanya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia tanya, Islam yang bagaimana yang lebih utama? Yeah. Islam macam mana? Yang utama ni macam mana? Lalu jawab Nabi, memberi makan orang miskin. Yeah. Islam yang baik ni, bagi makan orang miskin. Yang kedua, mengucapkan salam kepada orang yang engkau kenal dan orang yang tidak engkau kenal. Eh, satu kena suka bagi salam. Mana jumpa? Assalamualaikum. Kita eh, kita jawab. Eh. bila orang bagi salam, kita jawab. Jadi suka bagi salam itu adalah Islam yang baik. Dan waktu Nabi jawab yang ini, waktu itu. Eh, oh, miskin banyak. Tempat kita pun miskin banyak. Kan? Eh. Jadi Nabi suruh tut imut ta'am. Suruh bagi makan. Kan? Eh. Suruh kita ni macam dah lama pula tak buat makan-makan eh. -makan, ya? Ke waktu saya je tak ada makan. Malam jumaat malang je sekarang. Macam dulu macam tiap-tiap kali saya datang buat ibu -ibu, buat kopi lah apalah suruh lama lah. <laughs> tak ada saja je ni kan. Jadi kalau itu menjadi sebahagian daripada yang boleh menceriakan dan orang datang. Kan? Boleh je. Bagus je bagi makan ni. Eh? terutamanya orang-orang yang susah. Ya. Okay. Sebab di antara orang yang mendustakan agama, ar-ra'ital ladzi yukdzibu bid-din tu adalah orang yang tak nak tak nak bagi makan orang miskin. Kan? Okay. Jadi kalau kita ada program makan kan. Okay. Menyebabkan orang pun tertarik untuk datang surau, okey ni nak bulan Ramadan namanya kan ya kita pun nampak tempat dah makin selesa mungkin dah dirancang lah kot ingatnya kan bulan Ramadan bagi orang buka puasa ke orang sahur ke kan ya? ha, itu perancangan yang baik lah yang boleh dilakukan saya dulu ada orang, -orang tegur lah. Waktu mula-mula anjurkan program buka puasa dekat masjid tu lah. Orang tanya siapa yang nak makan dia. Kita kat sini bukan ada asrama macam universiti ke apa budak-budak nak datang makan. Kata siapa ramai je orang nak makan. Tapi Saya pun puasa kemah tak ingat nasi 10 kemah tak berbagi bagi makan. Letak bajet Masih tu bajetnya berapa ya? 200 orang ke 150 orang lah. Saya kira-kira dalam 30 ribu lebih lah. 40 ribu juga ni nak pergi makan Duit tak ada ke Cari lah. Nak tengok. Puasa hari ketiga makanan tak cukup. Orang tanya saya. Ustaz. Boleh tambah lagi tak makanannya? Saya kata tak makanan tak boleh tambah. Pasal duit tak ada. Sebab jawatan kuasa tak setuju. Saya kata kalau duit tak ada pakai duit saya nak cari 30000 saya pun tak ada duit sebenarnya Main cakap mulut dia <laughs> tapi alhamdulillah orang bagi derma tu cukuplah kan eh, tapi banyak itulah kita sediakan tahun depannya barulah orang lain menyokong barulah cari duit sungguh-sungguh ha dapatlah duit 100000 bagi makan orang 400 orang 500 orang lagi tak cukup kita bagi makan insyaallah kan ada orang datang dengan saya. Apalah duit masjid dihabiskan macam ni bagi makan orang. Gitu kan. Dia ngomong cowok Buat kurdi cah cah koye. duit macam di sini bagi orang makan banyak lagi benda lain boleh buat. Saya kata memang Islam aja suruh bagi orang makan. Ni hadis ni. Terutamanya orang-orang yang miskin. Kau tak nak makan tak pula tak payah datang. Bukan tak payah datang lah. Datang masjid tapi tak payah makan lah. Kan? Sebab tu saya juga nasihatkan kita Bila kita datang nak ke, Tengok orang ramai Kita tengok Kalau kita tengok yang kita tahu eh, Ini orang-orang yang lebih susah daripada aku Kita ambil air buka sudah lah Balik kita boleh makan pun Makanan banyak pun rumah kita kan? Bagi utama orang yang, yang miskin Jangan pula kita pula ke depan Tengok orang miskin pula tak makan Atau kita jawatan kuasa bukan main makan kan? Sampai tak habis kat meja kita Tengok orang yang datang tak, dapat makan. Pahamanya lah kan. Jadi kita anjurkan makan. Ha? Jemput orang makan. Itu Nabi memang ajar begitu. Sebab tu kita dulu pun zaman dulu-dulu lah. Kan? Belum zaman saya kecil tu lah. Zaman saya kecil dulu tak ada kuliah hari-hari macam ni. Dia adalah kuliah bulanan tu adalah kot. Malam jemaat. lepas Yasin tu kuliah dengan saya dulu dengan K. Kamarudin aku. Lah ya. Jadi kalau ada hari kebesaran lah, memang lah saya tukang ngidang lah. Ya, bawa buat apa tu? Nasi ambeng lah. Bukan masak lah. Tuan, tukang cedok je kan. Ya. Dan orang makan lah. Orang nak tak makan. Ya. Jadi elok. Ya. Ha, kalau ada dianjurkan makan-makan terutamanya untuk orang-orang yang susah itu. Nah ha, itu lebih utama lagi lah. Sebab itu tut'imut ta'am memberi makan ya. Nah, jadi dua perkara dalam hadis ini yang Nabi ajak kepada kita, satu banyakkan bagi salam. Ya, jumpa orang bagi salam, jumpa orang salam. Bahkan salam salam apa ni? Salam bukan saja ucapan salam tetapi bersalam tu juga. Cuba tengoklah kalau covid ke apa ke kesesuaian salamnya lah ya. Nah, kerana wabak-wabak tertentu itu. Tapi ucapan salam tu kena kena lah mulut kita ni. Ya? <tuh> okay, jadi anjurkan bagi makan. Ha? Tak kira lah kat rumah ke, kat surau ke, tak kira lah kan. Ya? Atuk saya dulu suka bagi makan. Sampai anak-anak dia kata apa? Pak E pantang dengan ayam. <laughs> Kalau ada ayam 3 Pak ekor ya, je. Kenduri. Kan? Ya? <tuh> Sampai anak dia kata, si kenduri lagi yeah, kan. Yeah. Lepas tu anaknya mau oh, cuba dengan orang kesawapan lah. Anaknya tiap-tiap minggu buat gitu. <laughs> tiap-tiap minggu hari Ahad je. Ya. Jom kumpul makan. Jom kumpul makan. Itu saya kata itulah. Biar ngelarui baik. Ya. <laughs> yeah. Sebenarnya seronok. kan? Ya. Kita bagi makan pada orang. Jadi Uh, rajin-rajinlah ya untuk kita menganjurkan makan. sekali-sekali Pak Maghrib ke Pak Isyak ke Pak Soho ke Masak kat rumah tu Orang datang surau ya, ke Bapaknya Ajaunya hari ni makan tengah rumah saya Bapaknya Betul makan lah kan ya. Sambil berorak Silaturahim kan? Bagus gitu ya Jadi anjurkan lah makan-makan saya dekat ofis pun saya amalkan ni. Saya buat satu hari. Hari Jumaat. Kita hari untuk tazkirah dan bersedekah. Tak ada. Bajet jabatan tak ada. Jadi setiap minggu ada tazkirah. Lepas tazkirah akan ada seorang round siapa nak derma untuk makan minggu depan. Berapa collection. Saya kata kalau minggu depan nak makan sedap, derma banyak sikit kan. Ha, kalau tak, nah, ha, kurang-kurang ada lah nasi lemak ke, roti canai ke, ada je lah. Ya. Memang tiap-tiap minggu ada. Dah 20 tahun saya buat. Tak pernah. Saya kata macam ni, kalau tak ada duit langsung, datang jumpa saya untuk beli. Tak pernah jumpa. 20 tahun. Sampai saya kata, memang duitnya ada ke duit korang ni? Tak, tiap-tiap minggu memang ada. Ha, kita bagus lah. Bagi jugalah kita. Tapi tak adalah sponsor banyak sangat kan macam kan 120 orang, 150 orang kan. Jadi bagi makan, ya. Okey, hadis yang ke-10. An Anas bin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Dari Anas radhiyallahu anhu. Dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak sempurna iman seseorang kamu sebelum ia menyukai untuk saudaranya sesama Islam apa yang disukainya untuk dirinya sendiri. Macam mana kita nak rasa seronok dengan nikmat orang lain? Banyaknya kita dengki dengan nikmat orang lain. Dan tengok kawan naik pangkat. Eh, boleh naik pangkat dia ya, dia. <laughs> Uh, Mary lah. Mary boleh. Mary. <laughs> Jawa ni Mary lah. Uh, apa iri hati boleh tapi iri hati jangan menjatuhkan orang lah iri hati maknanya iri hati pada perkara oh, dia naik pangkat boleh dapat dengan cara tu aku pun boleh lah kot buat dengan cara tu okey tapi ni dia rasa tak senang lah tengok jirannya apa dapat apa-apalah hadiah apa. Wah, orang macam tu dia bagi-bagi hadiah. Ha. Itu dengki lah, dengki. Ya. Yeah. Jadi sepatutnya kita ni, apa yang kita suka, contohnya kita suka dapat duit, kita suka dapat bahagia, kita suka dapat menantu, kita suka dapat apa dah yang suka lah. Bila orang tu dapat, kita kata, Alhamdulillah. Walaupun kita tak dapat lagi. Alhamdulillah kawan kita dapat. Kita pun suka. Memang suka sungguh ni. Bukan pura-pura. Banyaknya pura-pura. Kat depan. Oh tahniah. Tahniah kat belakang. Celaka betul. Dia tu. ha. <laughs> Jadi tu tak betul. Ha. Jadi macam mana kita. Bila kita suka apa yang. Yang pada diri kita. Dapat pada orang lain. Itu yang kita selalu bantu orang. Memudahkan urusan orang. Kita jangan menyusahkan urusan orang Benda yang kita boleh tolong, kita tolong Kadang-kadang benda simple-simple je -simple Tapi kita Yelah, tak suka kan? Tak suka orang lain dapat uh, kebaikan-kebaikan, kesenangan-kesenangan kan Jadi kena bina ni, diri kita ni Supaya kita suka orang lain dapat apa yang kita suka untuk diri kita kan kita suka pakai baju baru. Tengok orang lain pakai baju baru. Kita pun seronok. Eh. Kan? Eh. Ya? Apa-apalah. Bermanya benda yang menyeronok. Okey, seterusnya. An-anasin qal. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in dari Anas radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, tidak sempurna iman seorang kamu sebelum ia lebih mencintai aku daripada mencintai ibu bapanya, anaknya dan manusia umumnya. Macam mana yang dikatakan mencintai Nabi? Lebih daripada mak bapak kita. Maknanya ketaatan kita kepada perintah-perintah Nabi kena lebih diutamakan daripada perintah mak bapak kita. Kan? Nabi suruh apa? Katalah mak bapak kita tak lagi. Mana kena mencintai Nabi, kena buat sebagaimana yang Nabi suruh tu. Ha, itu baru makna mencintai Nabi. Kan? Ini kadang sebab anak je dah apa? Habis semua imannya. Nak memenuhi kehendak anak ni. Kan? Jadi pencuri pun ada. Jadi perasuah pun ada. Nak memenuhi kehendak-kehendak. Kehendak. Orang Orangnya lah kan. Balik kan anak minta tak dapat pula. Jadi hmm, buatlah benda yang langgar pun habis suruh. Tak maka mencintai Nabi. sama ada dengan selawat, mencontohi apa yang Nabi suruh. Kan? Contohlah Nabi kata apa? Bela janggut di sunnah. Kan? Isteri pula kata, tak handsome lah barang ada janggut. Ha, kan? nak ikut Nabi ke? Nak ikut cakap isteri ni. Ha, kan? Jadi, kita kena lebih mencintai Nabi lah. Kan? Sebab tu memang orang Islam je yang mencintai Nabi lebih daripada segala-galanya. Sebab tu bila Nabi dihina, orang kita sanggup demonstrasi, sanggup cari orangnya. Orang yang menghina Nabi tu memang tak aman lah hidupnya. pergi mana-mana memang akan adalah orang Islam yang yang mengambil tindakan-tindakan tertentu. Kerana apa? Kerana kecintaan pada Nabi lah. Bila orang hina Nabi. Sebab tu kita pun jangan sampai lah. Orang hina Nabi. Kan? Ataupun menghina isteri Nabi. Dulu ada orang hina isteri Nabi. Kata Nabi kahwin dengan orang tua nak mampus lah. Oh ya Allah. Macam manalah orang Islam boleh cakap macam tu. Itu orang tak cinta Nabi lah. Jadi kita mencintai Nabi dengan satu kita tahu bahawa dia maksum. Beda dia maksum. Nabi ni tak buat dosa. Kalau ada benda-benda yang macam silap. Macam silap. Itu adalah suatu yang Allah Ta'ala memang jadikan dia sebagai satu kaedah untuk pengajaran seluruh umat. Kan? Macam Nabi ditegur. Abasawatawalla anja'ahul a'ma. Kan? Jadi Allah tegur Nabi tu. Kan, adakah kita nak kata ah nabi pun sama dengan kita juga, kan? Sama. Sebab Allah tak ada jadikan peristiwa itu sebagai satu kaedah untuk mengajar kita. Kan? Nabi ada juga Allah Taala lupa kan. Nabi sembahyang tak cukup rakaat. Kemudian Allah tegur. Dan Nabi sambung jangan pula kita kata hmm, tak tahu banyak lagi yang nabi lupa tak boleh dan jangan kita bersangka begitu kerana nabi menyampaikan semua yang diperintahkan oleh Allah Taala nah, ya? nah jadi kena mencintai nabi jadi mencintai nabi juga mencintai isterinya apatah lagi bila isteri-isteri nabi itu ummahatukum. Isteri Nabi tu mak kita. Kan? Jadi adakah sanggup kita nak menghina mak kita? Ya kan? Macam mana orang syiah hina isteri Nabi. Kan? Jadi kita tak tak boleh terima. Lah. Jadi kita kena mencintai Nabi. Lebih daripada diri kita sendiri pun. Ya? Lebih daripada anak-anak kita. Ha, maknanya kena taat. Ya. Ha. an Anasin an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal Ayatul iman hubbul ansari wa ayatul nifaq bu'dul ansari dari Anas radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdanya Tanda-tanda iman ialah mencintai kaum ansar dan tanda-tanda munafik ialah membenci kaum ansar. Siapa dia kaum ansar ni? Kaum Ansar ni adalah satu golongan yang berjasa yang menyambut Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menolong nabi, menolong orang-orang yang beriman sewaktu hijrah daripada Mekah ke Madinah. Ya. Ini golongan golongan yang banyak berkorban, tuan-tuan. Harta dia sebahagian bagi kepada orang yang datang orang muhajir kita nak bagi harta kat orang kalau payahnya ya Allah kan? kan nak wakaf pun payah payahlah kan? bukan senang tapi ada lah orang yang sanggup wakaf bagus ya jadi kalau kita mencintai orang ansar zaman nabi tu memang kena mencintai orang ansar lah. benci orang ansar tu tanda orang munafik nabi kata ya jadi kita kalau kukuk -kuk, tiba ada orang kutuk-kutuk orang ansar zaman Nabi semua dikutuknya orang ansar tu itu tanda orang munafik. Ya. Ha, tapi kalau dia memuji orang ansar ya ha, itu tanda orang-orang yang beriman Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi maknanya iman ni boleh dinilai dari banyak benda. Ya. Bukan saja kita sebut iman tu rukun iman saja. Kalau kita tengok dekat sini ya 5 6 hadis yang kita dah belajar ni hari ni. Bagi salam, bagi makan, suka pada orang lain, mencintai Nabi, suka kepada golongan uh, ansar. Ini semua tanda-tanda keimanan. Banyak lagi sebenarnya hadis-hadis berkenaan dengan iman ini yang insyaAllah kita sambung minggu depan lah. Ya, eh? hadis hadisnya Sewaktu so, dah. Kalau ada soalan lah. Kalau ada. Okay, kalau tak ada kita tangguh dulu. Dah masuk itu kan? Ha, lagi berapa saat je. Tangguh dulu lah. Dengan tasbih kafarah dan suratul asum. Bismillahirrahmanirrahim.